Welcome guys, welcome back to the channel. Jangan lupa untuk subscribe, jangan lupa untuk follow aku kat TikTok. Aku terima kat TikTok, welcome back. Kita akan sambung Wolf farm tak settle lagi. Rumah mungkin dah settle kot. Nak letak villager. Tapi aku dah kena scam sebab apa? Rupanya shepherd tak boleh beli semua wool kan. Tak boleh beli semua wool, dia beli warna basic je. What the fuck kan? What the fuck guys, what the fuck. What the fuck indeed. Hello shepherds. Tengok. Cozy lah rumah shepherd kita. Rumah pekerja kita. Pekerja landang kambing. Dah siap. Kita nak besarkan dia punya kandang. Takkan ada pekerja kat sini nanti. Aku nak letak pekerja juga kat sini. Bar dekat mana jual PC second? Ramai je. Angie, thank you for the roses. PC second kat mana-mana kau cari je. Dekat Facebook. Facebook kau pergi group PC Gaming Malaysia. Ramai orang jual second. Banyak tempat. Cuma trusted tak trusted je lah. Itu je lah. Ada cuba one block tak? Tak, belum. Aku ingat nak try sky block pun aku tak pernah try. Teringat nak try tapi nanti dulu. Kita tak ada masa. No! No, do not escape. Get back here. Masuk boleh. Nak lari lah. Okay, villager. Siapa kita nak letak kat sini guys? Kita ada ramai calon-calon. Tengok live sambil makan nasi best. Kenapa misi makan nasi? Jajan sudah. Siapa kita nak letak? Ni eh, Arfa kan? Arfa EYM. Kita ada warna putih, black. Dia tak ada warna lain weh. Dia memang warna ni je. Macam siap lah. Siapa seorang lagi lah? Oh ni korban. Dia beli warna coklat lah. Warna coklat ada ke? Sekejap. Minecraft villager. Sekejap aku tengok sekejap. Dia beli warna coklat lah. Memang ada eh? Dia memang beli warna coklat. Mana Villager profession. Come on. Load the game. Sheep pink kau tak jumpa lagi. Itu rare weh. Sheep warna pink tu rare kan. Hai Fadi. Kiss. Engkau dah lah Kiss. Kau nak apa lagi? Kau nak apa lagi? Mana villager profession? Oh ni. Villager profession. Oi, mana wei? Villager profession. Ni apa ni? Profession. Shepherd. Ya Allah benda ni. Jap. Shepherd ni apa ni? Yang ini bedrock ke? Jap. Mana ni? Aku tak jumpa. Kan warna pink tu rare kan? Jap eh. Jap kata. Aku tengah tengok mana job. Ah siap lah. Java edition. Java edition offers for doing trading before village and pillage. Dia say villager profession dress for biome. Nah lah. Mana Shepherd. Where are you? Ni apa ni? Librarian dan ni Shepherd.
Oh, ada brown lah. Dia putih, brown, black dengan grey. Okay, so tiga beli colour ni. Yang ni aku tak nak. Tak nak. Mana? Mana blok? Okay. Okay, black, putih. Black, putih, grey tak ada grey, grey. Oh, grey ada. Ni, siapa seorang ni? Mijan. Coklat hitam. Boleh kot, boleh kot. Tiga orang eh. Malam ke? Oh, siang. Thank you for the follow. Welcome. Villager sekarang dah tak boleh bagi discount kan? Eh, asal lah tak boleh? Tak boleh eh? Kenapa tak boleh discount lah? Sisa kiss. Jangan gurau kiss. Kamboy, thank you for the follow, Kamboy. Kau belah, kau belah. Kau sebelum aku jentik kepala kau, baik kau belah. Belahlah! Hai! Macam tinggi sangat ni. Yep. Kenapa naik? Kenapa pusing kan? Allah. Hai, tu dah buat tali. Penat kira banyak kali sama gak. Kau main Java ke Bedrock? Dah tak boleh ke? Serius lah. Jangan lah. Jangan pula. Oh, salah. Alright, which one of you is going first? Okay, go. Aku nak kena jual dulu brown, black, brown, black, brown, black, brown, black, green. Aku buat kat server tak boleh? Server apa? Java ke bukan? Eh, jap. Aku nak lock. Dalam ni pun akan ada pekerja nanti. Nak buat rumah. Warna apa tadi? Grey, black, white. And the other one is brown. Java. Tak boleh kan? Mak aku tak pasti. Ada update ke? Tak nampak pun update. Haikal, thank you for the follow, Haikal. Let's go, boy. Kita ada banyak tempat kosong ni. Kita akan isi nanti. 1, 2, 3, 4. Oh, ya. Yeah. Nak label, nak label, nak label. Nak label, nak label. Jual kapet, siut. Oh, no. Ah, tak cukup. Dah malam ke? Malam.
Maybe yeah, I don't know about discount dah. Nanti aku tak cakap balik. Aku tak. Bila tu? Kau perasan bila tu? Minggu lepas ke? Baru ni ke? Kita tidur dulu. Sekejap lagi kita transfer diorang. Kenapa dia berdiri kat situ? Tak faham tu aku. Minggu lepas? Aku buat villager tu minggu lepas tu. Ada discount lah? Tak ada. Oh man. Serius lah. Tu dah tak ada, memang tak ada fungsi. Dah tak ada fungsi cure lah. No, you serious? Saya tengok boleh. Ha, aduh, tak ada ah discount. Yang ni ada. Yang baru ke? Tak ada. Ini ada. Ni ada discount. Yang ni ada. Yang ni tak ada. Ini ada. Nanti kita try dengan villager baru. Nanti kan, Gira ni kan. Nanti kita try. Ini minggu lepas ni aku buat di lorong ni ke minggu sebelum tu? Go. Masalah. Sini wai, sini wai. Bagi jengkau. Eh, aku perlukan loom lagi ya. Ada string tak? Ya, yeah, ada string tak? Kita ada string extra tak? Tak ada string ke? Oh man. Aku tak ada string extra. Aku nak kena check string. Nak kena buat loom. String, string, string. String, string, string. Abang asal tak guna karakter 3D. Entah. Tak nak lah. Kita guna karakter ni lah. Dia kan cantik, comel, bak kata NG. Welcome guys, tolong like dulu guys. Tolong spam like dulu. 10k, 10k. My Alan, thank you for follow. Kita pergi lah. Pergi kau lah. Cepat. Syabat. Let's go, Syabat. Rumah baru. Loh. Alah. Go Arba, go! Go, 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 go! Beza punya karakter lagi, lagi comel kan? Betul ke? Oh, staking tu. Korang tunggu, okay?
Nanti aku buat. Pulang ke tiang. Ah, siapa buang sampah sini ni? Allah, apa tak naik tinggi. Village kita dah banyak ke? Sikit. Oh, ramai gak. Ramai gak, ramai gak. Allah, dah penuh lah. Main kat. Tak sini dulu lah makan. Simpan sini dulu. Hello penanya. Ah, ni siapa ni? Kau tukar nama ke? Enggak di notice. Kau tak masuk WhatsApp group ah. Kau tak masuk WhatsApp group eh. Eh, WhatsApp group pula. WhatsApp channel. Si tak follow WhatsApp channel ni. Dalam jadual tak ada stream petang ni. Ni surprise. Kalau korang nak surprise stream, nak tahu, ah, follow WhatsApp channel aku. Pergi follow WhatsApp channel aku. Nanti tahu. Surprise! Yalip, thank you for the follow. Oh, kau dah follow eh? Habis tu tak dapat WhatsApp channel punya message. Server ke ni? Boleh lah. Tapi server private. Tak ada orang. Aku je yang dalam. Alright, pekerja kita dah ada. 4 orang setakat ni. Boleh lah kot. Biarkan lu. Kita akan tambah lagi. Biji-bijian tak sini? Aku perlukan ni lah. String. Aku perlukan string. String. Licho, thank you for the follow. Aku bagi salam tadi. Hah? Tak ada pun? Bila masa aku bagi salam? Bila kau bagi salam? Tak ada je, Joy. Tak nampak pun. Waalaikumsalam, Joy. Wah, aku tak update ni lah. Sub punya list. Siapa yang... Dah tak sub lah. Sub. Nak tengok skin? Sekejap lagi. Thank you for the heart me, Abby. Thank you for the follow, Abby. Kat jadual bukan hari Ahad ke? Ah, hari ni surprise. Surprise! Surprise tak? Fik Taco Prince Kiss. Sekejap. Taco Fik dengan Kiss eh. Sekejap kan? Aku nak update. Mat and stream layout. TikTok active sub. Miore dah tak ada. Dia boleh nak update. Ah, no, skin aku. Ah, ni skin aku. Nampak kan? Korak. Bulan depan aku sub. Okay, John, no problem. Thank you for the GG, AB. Thank you for the selamat, AB. Festival yang mengejutkan. Apa festival yang mengejutkan? Ini bukan face reveal lah, Nat. Dah nampak kan? Dah nampak. Diam eh. Okay. Aku perlukan ni lah. Aku perlukan string. String dah habis lah. Mana aku letak string lah? Aku rasa aku ada extra string lah. String dah habis lah pula, guys. Mana? Okay, korang. Alright, kita nak kena buka ni.
Eh belalah kan kena pukul kan, nangis. Okay, kita nak kena besarkan ladang ni. Thank you for the ice cream. Thank you for the team bracelet, Abby. Panggil apa Abby? Okay, aku punya plan. Aku nak besarkan kandang kambing ni ke belakang. Kandang kambing kita akan besar, guys. Baru nice. Baru cantik. Serius, guys. Barulah cantik. Itu aku punya plan. Ya, kita buat. Kita akan teruskan rancangan kita hari ini. Okay. Sekejap. Perlukan satu spruce. Atau aku kena buat satu production untuk yang tu lah. Ha, kita ada berapa tempat kosong ah? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ada 10 tempat kosong. Panggil Abby eh. Alright. Hai Iman, welcome back. Pasti sampai pukul berapa? 7 kot, insyaAllah. Pukul 7 macam tu. Kalau bagi game tu keluar benda tu. Kalau bagi game tu keluar benda tu. Tak faham, sorry. Tak faham soalan. Kalau bagi game tu keluar benda tu. Bagi game. Maaf, tak faham. Wow. Damn. Thank you for the game controller. Yes. Thank you, baby. Goodbye. Keluar apa? Boleh kat situ lah. Tu dah keluar game tu. Okay. Thank you, thank you, thank you. Terima kasih Wes. Semoga tu murahkan rezeki. Game controller taruh je bagi. Gunpowder tu kat farm satu lagi macam ne, banyak tak banyak. Oh yang tu, yang kawan aku buat tu eh. Ah tak sure lah. Mungkin ada tapi tak banyak aku rasa. Jom kita tengok jap. Kita tengok jap. Ya Allah. Ya tu. Dia update tak dalam list stop? Ah, keluarlah AB top 100 coin. Boleh lah, tak banyak lah, sikit je. Sebab aku jarang kat sini, so dia jarang loot. Cactus banyak weh. Cactus nak buat apa apa banyak. Au. Oh, aku nak check string. Aku lupa aku nak check string. Dia orang tidur. Dia orang tidur. Woi, mana dua? Mana seorang lagi? Woi, mana seorang lagi? Woi, mana seorang lagi? No, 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 no. Jangan mati, jangan mati, jangan mati please. Oh, tu, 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 tu. Dia tersekat, dia tersekat. Bodoh. Eh, bodoh lah cepat ni. Jalan cepat. Sana, sana, sana. Sana, aku nak ke mana? Sana, sana. Ya Allah, ke sana lah. Sana. Aku nak pergi mana? Katil kau kat sana. Apa bongoknya dia ni? Dia tersekat kat sana. Bingai.
Itulah jadi villager tak nak bijak sikit. Mana spider? Spider, give me spider please. Spider, spider. Spider, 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 spider. Yah. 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 Ada get spider. Potong. Spider-Man. Spider-Man. Bye bye. Tak dapat. Spider-Man. Bapak banyak gila mob kasi. Yang game tu kena sampai berapa baru penuh? 500. Eh tak payah, jangan banyak-banyak. Segan lah. 500, aku setkan 500. Ada teka-teki ni. Nak bagi teka-teki apa? Silakan. Tapi jangan berharap sangatlah aku dapat jawab. Aku ni bukan bijak sangat pun. Gamble gila aku. Kau aku tak nak. Kau aku tak nak. Tak nak kawan, tak nak kawan, tak nak kawan. Sekejap, kita cari ni sekejap. String. Sakit bongok. Sakit. Ah. Pilah cave baru spider. Alah, cave tak banyak. Susah lagi satu. Hai, spider riding. Ha? No, creeper. No. Spider-Man, Spider-Man. Spider-Man, Spider-Man. Pak member tu abang buat suai buat mod farm. Boleh kot. Mungkin lah. Tengok nanti macam mana. Kan? Daripada tak ada fungsi. Banyak-banyak kereta. Kereta apa berapi? Kereta api. Apa punya? Aduh. Bagilah yang susah sikit. Kiss nak jawab tu. What the f... First time aku dapat kereta api. Woi. Abby, thank you. Thank you for the... Thank you for the train. Sheesh. Terima kasih atas kereta apinya. Bolehlah kita jalan-jalan sampai Thailand. Gila dia bagi kereta api. Lama tunggu. Maaflah, busy sikit. Jap. Oi, terima kasih. Oi. Semoga dimurahkan rezeki. Kenapa tak buat string duplicator je? Ah, string duplicator macam mana pula? Aku tak pernah buat lah. Dia guna ni eh. Dekat Java boleh tak? Aku tak pernah buat. So, duplicator.
anti-duper pun aku tak pernah buat. Happy sampai ke malam dapat trim. Itu lah tu. Hii, dia pergi trim. First time aku dapat. Yang benda aku dapat corgi je. Seram. Aku mula-mula tadi dah seram nak jawab tu. Sebab dia dah bagi hint. Seram tadi nak jawab kereta api tu. Okay, dah settle kot. Kita dapat 31 string. Oh, sekejap. Kita tak kat rumah tu. Terima kasih, babe, bagi kereta api. Bolehlah kita jalan, guys. Kis, nyanyi sikit, Kis. Bapakku pulang. Dari kota, bapakku belikan kereta api. Alright, kita boleh. Oh, jap. Aku tak cukup bricks ah. Brick sikit sangat. Brick, kita tak ada brick ah. Okay, belum lagi. Nak rose ke GG? Eh, tak kisah. Mana-mana. Eh, tapi kau dah bagi banyak dah weh. Boleh lah tu, cukup-cukup lah tu. Simpan-simpan. Banyak weh kau dah bagi. Mana apa-apa nak bagi pun boleh, saya terima je. Kota kan? Okay. Pulang dari kotak. Bapak dia ada. Bapakku pulang dari kota. Bapakku belikan kereta. Kereta api warna. Kereta kecil lah. Thank you for the GG, Abby. TCG show. Kau main trading card game ke? Abby. Nama Abby TCG show tu. Oh, notification tu aku tak ubah lagi lah, guys. Nanti aku ubah. Notification tu meh sangat. Wah, tak cukup ah, sikit sangat. Beri kita. Thank you for the fast clappers. Payah dia bagi. Terima kasih wei. Semoga dimurahkan rezeki. Aduh, tak cukup brick. Ah, brick sikit sangat ni. Aku kena buat banyak lagi ni. Ya, aku kena tambah lagi kot. Thank you for the GG, thank you for the ice cream, thank you for the rose, thank you for the GG, thank you for the ice cream, thank you for the rose, thank you for the GG, thank you for the ice cream, thank you for the rose, thank you for the GG, thank you for the ice cream, thank you for the rose. Macam rap ah. Okay, dia dah banyak sangat. Aku tak lagat. Main TGC apa? TCG apa? Aku saja terbalik weh, TGC dengan TCG. Main apa? One Piece lah. Aku tengok One Piece tengah famous. Ramai collector. Best ke? Aku tak pernah main lah. Trading card game. Aku main Yu-Gi-Oh yang ciplak je dulu. Aku rasa pernah beli Ori. Tak ada lah Ori kot aku rasa. Aku tak pernah beli yang Ori. Eh, thank you, Abby. Banyak kan, Abby? Murah rezeki. Semoga dia murahkan rezeki. Berbelit lidah main ber... Tuh tu. Aku jadi pakcik bola nanti. Thank you for the ball. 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 Kita pergi bakar lagi lah. Aku perlukan brick banyak lah, guys. Yes. One Piece and Pokemon. Kad apa yang paling mahal kau pernah dapat? Yelah One Piece baru kan. One Piece kira baru eh. Aku tengok macam aku je lambat. Belanya macam tak pernah nampak. Dan
Nanti ada teka-teki lagi. Takut ah nak jawab. Kis, jawabkan Kis. okay. Kita buat loom. Tak apa, kita simpan dulu string eh. Paling mahal God Pack. Kat paling mahal kat, kat siapa lah? Buat macam One Piece kan? Paling mahal siapa? Mesti Warlord. Ke Warlord pun tak mahal? Sun God, Sun God dah ada ke? Kat Sun God. Aku tak mana lah ni. Kat sini luar kot. Ke aku letak kat ni lah. Tak ada. Hai korban. Okay. Okay ke? Okay. Alright, aku perlukan brick ni banyak lah. Sampai ke belakang kan. Lepas tu aku perlukan spruce. Spruce kita ada lagi ke? Macam tak banyak. Kita ambil kayu dulu. Ni pun aku patut ias lah. Manga. Manga Luffy ada sign order. Oh, serius lah? Sign order. Berapa? Macam tu berapa berapa ringgit harga dia? Itu paling mahal lah yang kau ada tu. Balik ah. Oh, dia minta balik. $234 shot aku punya gift level. Gila. Shush. Shush. Welcome guys, selamat datang semua, selamat petang. Yang belum follow WhatsApp channel aku boleh follow guys eh. Link ada kat bio. Korang boleh dapat gambar-gambar behind the scene. Apa-apa benda work art ke, emoticon ke, gambar aku tengah buat, avatar ke. Aku akan post dekat WhatsApp, WhatsApp channel aku. So kalau korang nak dapat WhatsApp gambar-gambar behind the scene, jadual stream, lepas tu notification kalau aku live stream, aku ada post video ke, boleh follow WhatsApp channel aku. Aku akan post kat situ. Sebab notification TikTok ni kadang-kadang dia tak notify kau. Kalau aku live stream dia tak notify pun follower aku. Aku rasa sebab banyak sangat kot. Macam certain orang kadang-kadang dia follow sampai 1000 orang, 1000 page. So kalau dah semua orang live, jenuh juga notification dia tu. Aku boleh faham lah kot. Tuh. Tapi kalau korang nak dapat juga notification dekat TikTok, dia ada cara dia. Buka profile aku. Kau cari icon bell. Tekan tu notification setting. Ada sikit nanti saya bagi teka-teka lagi. Eh tak apa. Boleh. Semoga dia menerangkan sikit. Eh tadi soalan aku. Berapa harga kad tu? Yang Manga Luffy ada sign order. Berapa harga dia? Macam tu. Mana? Sabarlah ya, Wan Mahat. Saya nak ke kedai. Beli apa? Naiklah kereta. Kereta warna merah. Papa aku beli. Kan kereta warna merah. Boleh ku bawa ke kedai? 4K ke 5K? Tafak! Itu ada berapa kopi ya dalam dunia? Sheesh. Mahal. Mahal gila.
5K. Kau pernah jual lah collection kau? Bukannya jauh pun, jalan kaki je. Okay. Tak pasti tapi lah. Tak, saya simpan je koleksi ni. Oh, memang untuk koleksi ni lah. Memang tak ada niat nak jual lah. Buat income kan. Kai, thank you for the follow, Kai. Minecraft download kat mana? Dekat Microsoft. Eh, pasal aku right click? Oh, man. Masa aku dah tak betul lah. Aku beli Minecraft ni dulu tahun 2013. Aku beli dekat masa tu Microsoft belum beli Mojang lagi. Tapi kalau korang nak beli dekat Microsoft Store lah, akan dapat dua-dua kopi, Bedrock dengan Java. Mahal ke Minecraftnya? Sekarang RM110 tak silap aku. Mahal lah. Kalau pocket edition handphone murah. Kalau dekat phone murah. Pocket edition RM30 lebih kot. Ke RM40. Macam tu. RM40. Murah sikit lah. Kalau dekat phone ni. Pocket edition. Nak benda Minecraft pocket edition. Pocket edition tu Bedrock lah basically. Tapi mobile version ni. Perlukan seperus. Ya, kita potong kayu jap. Hai Scarlett, apa khabar? Muak gelap lah. Ini dah malam ketiga kah? Untunglah dapat main Minecraft. Kenapa? Kau tak ada, tak boleh nak beli kah? Kalau tak ada, main lah yang crack. Okay je. Dulu aku sebelum beli, aku main Minecraft kah? Sebab nak testing dulu kan game ni kan. Takut tak best ke apa. Sebab harga dia agak mahal. Masa aku beli dulu pun RM90 Java. Masa tu tak ada Bedrock. Lepas Mojang beli, tak silap aku baru ada Bedrock. Kalau ada laptop atau PC, bolehlah try cari yang crack punya. Atau nak gamble, beli yang kat Shopee punya. Murah tapi yang itu bergantung lah. Ada certain tu, kadang account dia kejap je. Lepas tu dah hilang dah account ni. Ya Allah, gelap lah. Apa benda yang aku tak nampak apa dah ni. Apa benda yang aku pukul ni sebenarnya guys? Aku tak nampak tu. Gelap lah. Ya Allah. Alhamdulillah. Nah. Saya tengah main Minecraft server dengan member. Tapi member tak ada, server pun tak ada. Itu sedihnya. Server tak ada tu tak apa, kau boleh cari. Tapi member tak ada tu, yang itu tak boleh bantu lah. Tu. Ah, Scarlett ada tu. Kau cuba tanya Scarlett. Dia ada server tu, tak silap Scarlett. Next target give berapa? Still 500 ke? Ah, dia 500 je. Dia takkan berubah. Aku memang set 500 je. Dia takkan naik. 500 sehari target dia. Nyam. Nanti aku kat karakter ni aku nak tambah kucing kat atas kepala, agak-agak comel lah.
Aku nak tambah kucing atas kepala karakter aku ni. Kucing tengah baring. Aku ada banyak server. Wah, tapi server banyak hancur. Kau salah pilih. Kau salah pilih ni ni. Salah pilih peserta. Jenis yang griefing eh. Yang jenis memberontak. Kalau aku dapat community yang chill kan, seronok je sebenarnya. Bina kan sama-sama. Jenis memberontak ni yang susah. Darah muda. PC pun tak ada. Next target. Apa lagi jual lah kad tadi tu. Kau jual kad tadi tu, kau dah dapat PC sedap lah. 4,000 tu PC dah sedap sangat lah. 3,000 je sebenarnya PC kalau kau nak macam main game yang tak heavy sangat kan. 3,000 dah boleh dapat dah PC yang sedap. Yang dah okey lah. Bukan high spec tapi medium lah. Low to medium. Tak apa lah, sikit-sikit lah. Nanti ada rezeki ada tu. Benda beli, cari. Ada laptop je. Eh, laptop okey lah tu. Laptop dah boleh main dah. Kalau kau nak cari community dekat Malaysia ni, Minecraft banyak. Server kan, diorang ajak biasanya. Free je. Tak perlu bayar apa-apa. Biasanya ada community. Ramai. Sebab streamer kadang-kadang ada diorang punya server sendiri. Aku je yang tak ada sebab aku malas nak buat. Tak ada bajet dan aku malas nak buat. Boleh cari dekat Facebook Minecraft group kan. Kau cari Minecraft group. Ada orang public kat situ. Server. Memang dia bina, nak bina community. Boleh join. Asal kau tak buat hal tu je. Laptop dah boleh dah. Laptop 8GB RAM ah. 8GB RAM. Minimum aku rasa 4 core kot. 4 core minimum ah. Kalau dual core tu tak boleh lah tu. Itu memang confirm lag kejap lagi lah. 8GB RAM ah. Okey lah kot. Boleh lah. Mama saya suruh kena kumpul duit sampai 50 baru beli beli Minecraft. Sampai RM50. Eh, RM50 ke masuk kau 50? Join Chris. Chris apa weh? Eh, 4K welcome back. Sayang weh dengan kad tu. Kalau sayang tak ada jual. Cuma cadangan. Itu cuma cadangan. Mana aku letak spruce. Banyak weh spruce. Nice. Aku nak tanam balik pokok. Satu nyawa tu je. Oh, aku tak kerti main tu. Case community boleh main zombie apocalypse. Tu lah, banyak je community dekat Malaysia ni. Tinggal nak cari je dan ada device yang kau boleh pakai untuk join. Kadang-kadang kebanyakannya diorang ni ada yang Java, ada yang Bedrock. Kebanyakannya Bedrock aku sekut. Kau tengok Matt, aku tanya diorang tadi, diorang tak jawab, malah bantu. Cuba buat macam Tidros, apa tu? Buat macam mana? Kalau ada Minecraft Java, korang boleh interview masuk Chris. Chris community ah. Besar eh. Berapa banyak player dalam tu? Kau main dalam tu juga ah, okey. Kau bukan main server lain ke, okey? Allah, itu. Weh, dah berapa hari weh aku potong kayu ni. Gelap. Ha, sebab malam. Aku tak minum potion. Tu gelap. Gelap gila kan. Okay, thank you for having me guys. Dah balik kedai ke guys? Beli apa guys? Beli Marlboro ke?
Ini kenapa tak tumbuh lah? Tumbuh lah wey. I need wood. Setan. Aku tengok streamer dengan member aku main. Ah. Abang tahu satu nyawa tak? Ah, aku pernah tengok ah One Life tapi aku tak tahu konsep game dia macam mana. Aku pernah tengok je tapi aku tak tahu macam mana nak main ni. Apa konsep ni? Yes, thank you for the confetti. Muah, muah, muah. Thank you, guys. Tunggu dia merahkan rezeki. Alright, settle. Kita balik. Sampai, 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 sampai. Sampai. Welcome, guys. Selamat datang semua. Ah, jap. Lihat, jap. Penat lah potong, potong kayu. Yes, thank you for the another confetti. Siok kata tak ada duit nak sub. Ni kau pergi. Kau bagi gift besar-besar. Thank you guys. Semoga nombor akan rezeki. Di blend je mampu bang. dia ada YouTube bang. Type je Tidro satu nyawa. Ah, korang kalau nak tengok aku bina tempat ni kan, daripada hari pertama, boleh subscribe YouTube channel aku guys. Subscribe YouTube channel aku. Aku upload video dari hari pertama. Full, tak ada edit. Aku bina tempat ni daripada kosong, tak ada apa-apa, sampai dah ada banyak bangunan. YouTube channel Kiss, tolong type. Eh, Milo, Milo ada. Oh, Kiss. Sekejap, aku bagi kau jadi ni lah Kiss. Sekejap. Admin, admin. Mod, mod. Mana lah? Mana setting mod lah? Aku lupa lah. Kat mana setting mod lah? Oh ni kot. Moderator. Mana moderator punya setting lah? Sekejap. Mana moderator punya setting lah? Aku nak jadikan kau mod lah guys. Mana moderator punya setting lah? Tak jumpa lah guys. Eh, kat mana ah? Oh, ni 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 ni. Ada ada ada. Mana Kiss? Mana kau guys? Aku tak jumpa guys. RSN Kiss kan? RSN _ KYZZ kan? Ah ni. Mute block tak boleh. Mute monitor turn off comment. Unblock keyboard. Confirm. Ah okay guys, aku dah. Aku dah jadikan kau mod. Yes. YouTube main and place ah, betul. Boleh pin, pin komen tu. Korang boleh subscribe YouTube channel aku guys. Jom kita sambung buat. Oh, batu-batu dah siap belum? Belum lah. Oh, banyak agak ni. Banyak agak. Banyak agak. Boleh lah. Dapatlah 2 stack aku rasa. Mana aku nak letak benda ni? Pulak. Guys, thank you for the donut guys. Mod tak boleh join. Mod tak boleh pin. Eh, asal tak mod tak boleh pin? Boleh lah. Boleh. Aku rasa boleh. Sebab fix selalu je pin. Comment. Cuba tengok betul-betul. Kau kena klik dekat komen lama-lama. Nanti boleh pin. Tak boleh pin? Yo je kau. Ah, ni aku boleh ni.
Ni kawan aku lagi satu ni. Boleh pin. Yo yo oh je. Dia kena klik lama-lama kat komen tu. Lepas tu boleh pin. Dan boleh pin ni. Jap. Komen mana aku tak baca lagi. Okay? Hi, thank you for the share, guys. DC aku masuk dah. Oh, kalau ada PC dalam aku tak view kisah menitih. Dah banyak dah wood masalahnya. tak cukup. Plan aku untuk yang ni tak cukup. Pergi beli top up tadi tu. Kita jadi top 1 gift kiss. Jangan. Nanti ada orang lawan. Saya nak tidur awal. Tidur pukul berapa ni? Lepas asal mana boleh tidur. Thank you for the donut, guys. Mak tak boleh pin. Base tour. Nak base tour ke? Alah. Aku tengah nak buat kerja ni. Nanti aku kejap lagi. Kau tunggu jap. Kau tunggu jap. Ah, nanti aku buat base tour. Tapi kena tunggulah. Sekejap. Sekejap. Aku nak kena ambil tu lagi. Sekejap aku buat base tour sikit. Tak ada apa sangat pun dalam base ni. Begitu je. Ada. Sekejap. Sekejap aku tunjuk apa yang ada. Tapi tak ada apa sangat pun. Sekejap je. Jagi ingatkan aku. Pukul 6 aku buat base tour kejap. Kejap je. Tak banyak mana. Aku ada benda nak kena buat ni. Busy, busy, busy. Macam mana eh? Tak boleh eh? Last for today. Donut busuk. Thank you eh. Thank you Kiss. Semoga dia mulakan rezeki Kiss. Semoga Kiss banyak duit untuk sub aku. Macam mana? Kau klik dekat komen. Milo, kau klik dekat komen. Klik lama-lama. Hold. Tap dekat mana-mana komen. Lepas tu hold. Sampai keluar menu. Dia akan keluar menu ni. Oh, jap. Aku rasa... Mana bucket banyak ah? Oh, fuck. Mana bucket banyak? Mana aku bakit aku banyak? Aku rasa banyak eh. Dia kaya ada. Tak ada eh. Translate dengan reply je, Mat. Pelik lah. Sekejap aku tengok lagi. Sekejap lagi. Sekejap aku tengok lagi. Store 2, 3, 4. Store 2, 3. Alah, tak cukup ah. Eh, thank you for the follow eh. Jagi lah eh. Nanti aku buat besok. Tapi tengah nak tunggu jap lah. Busy ni, tengah busy. Ah guys, tolong like dulu guys. 10k, 10k like. Baru 3k weh. Baru 3k like. Bantuan, bantuan. Bantuan diterima. Okay, so aku perlukan... Aku perlukan stair. Aku perlukan stair ke? Tak kan. Aku perlukan slab. Aku perlukan full block brick. Aku perlukan tu ke? Itu tak payah kan? Ah, tak payah. Alright, so aku perlukan half slab. Stair aku tak perlukan. Alright, then kita perlukan cobblestone wall. Semua pun tak banyak lah. Kemudian kita perlukan lock. Mungkin ni dulu kot. Atau baru tambahin tu kot. Hello Khalifa, welcome back. Well, just apa je kerja dalam tu? Korban, Shepherd, Arfa dengan siapa seorang lagi?
EYM. EYM. Ada tempat, ada 10 tempat kosong ni. Jom nak buat. Sekejap, macam mana, berapa besar aku nak buat ni? Alright, yang tu besar tu okey kot, kan aku nak besarkan ke sini lagi. Tak payah aku nak. Biarkan macam tu, kita tarik ke belakang, kita pusing keliling. Sampai sana, tepi tu. Boleh tak? Macam tu. Aku memang selang selikan eh. Susah ke nak sim kat TT? Tak. Tak susah pun. Sekarang aku tengok tak sampai 1000 follower pun dah boleh sim. Aku rasa aku pernah nampak je. Aku rasa aku pernah nampak. Berapa kali aku nampak. Dia tak ada 1000 follower lagi pun tapi dia dah boleh sim. Aku rasa tak susah kot. Alamak. Asal kau ada satu PC, laptop pun boleh tapi tak cukup power lah. Kalau laptop kau laptop lama kan, tak cukup power lah nanti. Sebab bila streaming ni dia akan ada dua benda yang akan load PC kau banyak lah. Satu, game tu sendiri. Kedua, apa nama dia, streaming tu sendiri, encoding. Sebab dia nak stream tu, dia akan encode kau punya video tau. Dia akan encode macam video, dia akan send kepada mana-mana streaming platform lah. So dia dua proses tu yang akan berat. Macam mana aku buat yang tu lah? Oh, aku buat macam tu. Kau nak tambah lampu lah kat belakang ni. Gelap ya amat. Kenapa aku boleh makan? Potion, aku ada potion ni. Potion. Fire resistant. Terang sikit. Oh. Kenapa dia berkumpul kat tepi tu? Besar mana aku nak buat? Besar juga ni. Saya tengah tengok Minecraft Vinci kat YouTube. Mantap. Dah episode berapa dah? Kenapa tak tidur je? Sebab nak buat kerja. Aku biasa tidur bila Phantom muncul je. Habis dah peluru aku.
Oh no, aku tak ada ni. Tarik! Aku tak ada peluru. Kat mana aku zitap peluru? Baru episod 4. Jauh lagi perjalanan. Dah episod berapa dah ni? 70 kan? Abang pun tengah live kat YouTube ke? Tak, tak, tak. Aku upload je. Aku upload video kat YouTube. Aku tak... aku tak stream kat situ pun. Mungkin kalau... Wow! No, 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 no! Oh, dia termasuk. Dia termasuk. Dia termasuk. Keluar, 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 keluar. Bahaya lah, dia termasuk lah. Mungkin kalau aku punya follower dah ramai, subscriber aku dah ramai kat YouTube, boleh lah aku macam surprise stream ke, secret stream ke kan, dekat YouTube. No, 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 jangan, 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 rosak wall aku. Banyak gila. Banyak siol. Duduk diam kat situ. Mana mama bapak kau? Habis peluru aku eh? Ah. Wah, ramai. Bapak ramai kat dalam tu. Alah, tak tenang lah aku nak buat kerja macam ni. Besar kan ni? Besar juga siok aku buat. Dia besar ni, besar ni, besar, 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 besar. Besar, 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 besar. Dia... Yep. Enderman healing tu ada lagi ke? Aku dah bunuh. Enderman aku dah bunuh. Satu experience farm pakai apa? Enderman. Jam pukul berapa dah? 5:30. Ini macam mana?
Blah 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 blah. Dah lah juling. Ada duduk lagi tak? Boleh pakai. Waalaikumsalam, Marin. Siang member. Enderman or pillager? Pillager pun boleh buat experience farm eh? Hello, Gabut. Welcome, guys. Selamat datang semua. Selamat datang. Jangan lupa follow. Jangan lupa tak follow. Tolong tap-tap lu, guys. 10k. Sikit lagi. Like lu. Like lu. Apa hal? Wah, macam hampir siap. Belum lagi weh, banyak lagi ni benda aku nak kena buat. Ni ke? Atau kat sini ke kat sini? Pillager experience paling banyak eh? Nanti aku try tengok kat YouTube. Sebab pillager ada kat atas tu. Pillager outpost besar macam ni. Boleh kan? Macam tu. Besar tu. Okey kan? Tak adalah kecil kan? Besar agak ni. Kerja farm buat besar kan? Kena besar. Kenapa eksperimen villager kena jadikan zombie villager? Sedangkan villager tu kan bidah villager. Untuk dapat diskaun. Eksperimen tu untuk dapatkan diskaun. Macam mana abang buat yang ada target gift, target berapa persen no? Gunakan Tickfinity. Lepas tu kena custom CSS. Ada coding sikit lah. Tak ada lah ni sikit sama. Tak ada lah complicated sangat. Tapi ada lah cara dia. Tickfinity. Lepas tu kena guna OBS. Dekat OBS tu kena customkan CSS dia. Kena ubah. Boleh untuk dapatkan rupa je macam tu. Waalaikumsalam, Merin. Aku dah jawab salam tadi, Merin. Cukup besar dah tu eh? Alright. Alright, kita try dia buat dia punya ni. Bila je aku semua ada kan? 1, 2, 3, 4. Okay, 4 orang. Gigap pula aku. Aku nak buat silo kat belakang ah untuk warna coklat, hitam dengan putih. Tu aku boleh jual banyak sikit. Aku tengah buat ni. Wool farm tengah besar kan. Sheep farm. Wool farm, sheep farm. Oh, kena beli lagi lah.
Lodong, lodong, lodong. Lodong, lodong, lodong. Esok petang aku stream lagi. Pukul 4 juga aku, insyaAllah. Esok petang. Saya akan stream lagi guys. Esok petang. Pukul 4 petang. Apakah? Semua? Jangan lupa esok. Kita drop pun tak payah kot. Mana aku nak tahu. Kenapa ada macam bunyi spider? Buka. Burung tu ke? Haiwan burung tak ada. Belum. Aku tak jumpa lagi. Nanti aku haiwan burung. Akaun Kemboy tadi saya. Oh ya ke? Oh, ada dua akaun lah. Kemboy, Kemboy. Kalau jumpa Pink Farm Roger. Pink Farm, Pink Ship maksudnya. Susah lah, benda tu susah kan. Itu ada benda yang paling rare sekali nak jumpa. Kalau jumpa nanti aku buat kambing golek. Enak dimakan. Dagingnya warna pink. Belalah. Sibuk je kau ni lah. Sibuk je dia ni. Thank you for the like guys. Sikit lagi guys. 10k like. 10k je guys. Tak banyak pun. Cikit je. Saya minta cikit je. Wah, aku pakai banyak copper lah yang ni. Damn. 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 Apa jarak dah? Atas macam tu. Oh, memang aku sarang selikah. Okay. Berapa sebenarnya jalan dia? Siap lah. Tengah tu. Tengah tu. Tu sini lah. Ham. Ataupun yang ini kita tukar kepada yang ini. Macam tu. Nah, juga kan. Oh, tapi yang tu dia kenapa dia jadi macam ni? Alah, siap lah. Hujanlah pula. Dalam malam ke kita tidur je lagi. Ni tu boleh panjat tak?
tak boleh panjat lah ni kan. Oh boleh lah. Sekejap. Jangan keluar, jangan keluar, jangan keluar. Dia orang masa tidur lah. Boleh panjat lah yang ni. Ini pula. Hai. Oh ni how? Break. Oh man. Okay. Kita pergi tidur dulu lah. Lah. Eh come boy. Kau pun guna gambar Luffy tu eh. Sun God. Aku tanggup explore satu map semata-mata for pink ship. Gigih lah cari. Tapi nice tu. Kalau dapat oh bangga tau, bangga. How did you do the effect? What effect? Hello Kira Queen. What effect? Kenapa gambar dia macam... The gif and likes tu. Ah. Oh yang bawah tu ke? Gif and like ni ke? Bar. Percentage bar, completion bar tu ke? Bawah tu. Hello Kiss. Lama tak jumpa Kiss lah. Hi Kiss. Okay tak? Dah setahun Kiss terbang. Penat tak? Ha penat? Penat ke? Maaf lah Kiss lah. Nanti kita buat shrine kau kat sini. Tak sempat lagi, busy. Belalah. Oi, belalah. The chicken tower. Aku nak turun. Astaghfirullahalazim. Belah. Ha, kau dapat. Nak aku. Okay, lagu bagong. Ah, yang itu. Gunakan Sprite. Kita buat animation GIF. Weh banyak weh ayam aku kat sini. Nice lah. Nice lah. Ayam banyak weh kat sini. Telur mesti dah banyak gila. Weh telur dah penuh sial. Aku dah isi apa ni. Ayam dah penuh. Masa untuk kita sembelih semua ayam ni. Ayam banyak gila mampu. Kita tambah lagi. Kita buat animation menggunakan Sprite. Pixel animation kan. Dekat Sprite. Lepas tu gunakan lah layout tu. Guna OBS. Lepas tu custom CSS sikit. Dia ada setting tu lah. Dekat OBS. Nak kena custom code CSS. Azmawi 30. Welcome. Mesti telur jatuh pecah. Ayam banisman. Saya ayam tu nama saya juga bolehkah? Ah tak. Jap, jap, jap. Engkau kita bagi nama villager. Jap. Aku ada name tag lagi ke? Jap, jap, jap. Aku ada tempat kosong ni. Ada 10. Tak tahu nama reserve ada berapa banyak. Jap ah. Kita bagi nama villager lah dengan kau. Sebab kau dah bagi aku train. Aku nak kena beli name tag. Jom eh. Ini boleh ke? Macam tu. Sekejap. Akil tinggi berapa lo? Apa tadi? Apa tadi apa? Ya, bila je kita ramai. Ah, nak nama apa? Abby. Kau nak nama apa Abby? Kita reserve satu nama. Apa tadi? Apa yang tadi apa? Sprite.
ASEPR. Tapi animation tu kau bukan pakai sprite je, pakai Photoshop boleh. Buat animation ya, GIF animation. Pakai OBS, lepas tu custom sikit CSS. AB je. Serius, AB je. AB je. Serius, AB je. AB. Tentu. Ada Milo eh. Kat mana kau Milo? Aku kerja, aku seorang je ayam. Yelah, engkau lah ayam. Eh, special lah ayam. Rare. Ada ramai lagi ni? Belum. Ah, tunggulah IB eh nanti nama kau. Villager baru nanti akan muncul. Eh, asal ada ayam dalam ni? Ada ramai villager ni. Kita buat akut satu. Berapa? Aku dah lama dah ni tak ambil. Villager baru. Oi, ini ayam. No, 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 no. Ya, ayam belah. Woi, belah woi. Eh, no, no, no. Sakitlah. Sibuk je. Good luck. Gulak gulak. Bah, mati. Gulak, selamat. Selamat eh, selamat. Doa-doa sikit. Hey, jadi. Nice. So, nama dia Wafi. Good luck, Wabi. Bye-bye. Jumpa lagi. Selamat lagi. Good luck. Hey, jadi lagi. Nice. Skylark. Bye, Skylark. Niche pula. Good luck. Nama saya pula nanti. Kau dah ada lah saluang. Kau nak apa lagi? Kau dah ada dah. Kau nak apa lagi? Jangan tamak, please. Jom tengok nama Madtizen. Seman. Mana saluang? Eh, saluang tak ada? Kau dah tukar nama? Bukan kau dah ada ke saluang? Eh, tak ada lah saluang. Mana nama kau saluang? Ah lah, tak ada nama kau lah. Aku rasa dah ada itu. Kau tukar nama. Seperti ni Arpa Asip Kiragyu Mochi Seki Zaman Angela. Ah lah, tak ada lah sama. Reserve nama kau satu. Kasih izin AB. Salwa. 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 Okay, dah reserve. Part 1 Shah dulu. Lepas tu 1. Lepas tu kasih Ila Jill Edward AB Salwa. Okay. One more. One more. One more guys. One more. Good luck. Malay, tengok berapa lo. Saya nak yang special boleh tak Encik? Kau nak apa special? Apa maksud kau special? Nak special? Tak ada special-special ke? Semua kerja jadi hamba aku je ni. Tak ada special-special. Semua akan jadi hamba aku. Ah, nice. Bye-bye Nish. Good luck. Sampai niche sampai. Mana niche? Oh ni niche. Hai niche. Skylark dengan Wafi. Okay, cukup. Nanti kita tambah lagi. Aku ada benda nak kena buat ni. Busy. Aku tengok buat apa tadi.
Oh, tu dah. Ni buang, tak nak. Jadi villager pun boleh lah. Jadi villager lah, kau nak apa? Kau nak jadi apa? Nak jadi kambing? Duit dah habis lah guys. Okay, kita sambung. Hujan lebat lah pula. Okay, nanti kau try kira satu villager tengok ada discount tak? Okay, okay. Tuan, nanti kejap lagi aku try. Yang ni silap ah. Sebab yang ni sepatutnya. Aduh, aku tersilap lah ni. Macam ni patutnya. Boleh panjang tak? Tak ada panjang. Jenuh ni aku nak betulkan balik ni. Banyak ni. Aduh, aku nak betulkan balik lah. Boleh macam ni lah. Mana aku nak tak lampu lah. Macam ni, sini lah. Dua, tiga. Ya kan? Dia boleh panjat tak? Tengok sikit. Kita kena full proofkan dia. Oh, dia boleh panjat lah sampai situ. Aduh. Ya, dia boleh panjat sampai sini. Ni dia boleh panjat ni. Oh, nampak ni. Dia boleh pusing kat sini. Mana nak buat? Macam mana nak proof supaya dia tak boleh panjat? Rasa discount tak ada. Harga naik adalah. Serius lah? Serius lah? Janganlah bergurau guys. Why God? Why? No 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 no, kau nak pergi mana? Ah, nak panjat, nak panjat. Jangan banyak panjat. Ah, jangan banyak panjat kau. Bahaya dia orang ni bagi panjat dan habis ni sekarang ni panjat. Salah aku buat macam ni. Dia tak boleh panjat, padan muka. Tapi tinggi lah jadinya. Boleh kot. Tuan tak boleh panjat. Dia boleh keluar lah. Macam tu tak? Lagilah boleh keluar. Nanti dia panjat kat tepi tu. Jangan panjat. Jangan panjat. Aku tengah nak buat ni. Sekarang ada yang terlepas ni kau. Gerak. Kau gerak. Boleh gerak. Okey, dia tak boleh panjat.
Duduk diam-diam kat situ. Aku nak buat kerja ni. Kucing, waalaikumsalam. Aku pesan kat markas so villager tu umat abang. Ye. Kau yang first eh? Tinggi ni benda tu. Memang tinggi tu ke? Kenapa macam tinggi sangat ah? Jap. Ini rendah je. Cukup ke je? Tinggi sangat ni. Salah. Ada dua je patutnya. Okay. Macam tinggi sangat. Aku tersilap lah. Nak fikirkan macam jaga kali. Kan nak buat. Baru ni Zakwan. Bang, harap masih kenal. Zakwan. Zakwan daripada Facebook eh? Abang dari negeri mana? Selangor. Thank you for the follow, cik. Hey, what up, Vic? Welcome back. Kalau rati anak kami tu boleh keluar dari lubang pagar tu. Oh, yeah. Boleh eh? Wait, reality tu maksud kau real life ke apa? Kita tengah main game ni, janganlah cerita real life. Tengok benda hard me, Vic. Alah, kalau aku buat macam tu tak boleh. Oh, man. Ah. Silap. Bukan dari Facebook eh? Zakwan. Bukan dari TikTok eh? Aku tak ingat lah. Maaf, tak ingat. Kenapa dia macam ni? Aku memang campur-campur ke? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bangau, oh bangau, kenapa engkau bangau? Oh, betul lah.
Kenapa aku dengar footstep? Seram pula. Elian Gonzalez. Elian Gonzalez, hello Vic. Sangat tak logik. Ada viewer lama dia. Number one juga. Ah. Suka kawan-kawan dengan emote. Emote tu nanti aku buat emote pelik lagi lah. Hey Giz, thank you for the noodles Giz. Terima kasih Giz. Sorry baru baca lambat sikit. Busy lah busy. Kita busy guys. Dah selalu busy. Yep, tu aku dah ada, tu dah ada. Oh, yep. Lightning. Oh, aku nak kena tidur dulu. Dah 3 malam aku saya tak tidur. Tidurlah. Gila nasib. Kalau tak masuk live, abang lama sangat. Ada ko, aku rasa aku ada nama Zakwan. Cuma aku tak ingat bila. Sebab macam kat Facebook pun ada juga dulu. Nama Zakwan nasib. Tutor build tengok dekat YouTube channel aku. Nak macam mana kan? Hai, belah dah. Bye bye Wan, jumpa lagi. Kalau tak nak belanja firework kau tu, sub. Kat sub kau ke Mat, nanti lu. Aku ada plan juga, tapi nanti lu. Aku ada plan juga. Lepas aku dah tak main world ni, aku bagi kat sub. Tapi nanti lah, tengok lah macam mana. Hello, hello. Saya tahu anda semua sangat excited dengan world saya. Nanti dulu. Nak ah. Benda boleh bincang. Ini adalah wait. Ini apa? Memang macam ni ke pattern ni? Aku memang letak atas full block. Oh aku letak atas full block. So sini, sini. Betul. Sini, sini. Yang ni adalah kayu. Ini kan. So, kalau aku letak yang ni, yang ni. Kalau aku letak yang ni, tak ada masalah kan? Oh, salah. Oh, tak ada masalah kalau macam tu. Dah bola bengkok aje. Lampu kat situ. Selang siap ni. Kita tak lampu. Itu dia boleh panjat lah. Pe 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 p
Alright, nice. Boleh dia tak boleh panjat. Nice, nice. Nice, nice. Nice, nice. Papa, papa, papa. Papa, papa. Nice. Jadi, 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 jadi. Okay, ikut plan, ikut plan. Ini, lepas tu, ini. Lepas tu, kita letak ini. Satu, dua. Nah, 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 nice. Nah, nah, wow, what the fuck? Kau tak nak belanja firewall? Oh, okay, aku dah, baca. Sorry. Tengah fokus sikit guys. Tengok pada Syamilo. Jab 1 kat dendang baru nampak special kapla. Jab 1. Buat kuda Jab 1. Nama dia Jab 1, buat kambing Jab. Oh, yang tu aku tahu, yang tu Jab ke? Yang kambing tu kan warna-warni. Jab ke? Oh, Jab yang tu ni terbalik kan. Kuda terbalik satu. Kuda terbalik yang bukan tengkorak tu. Dengan lagi satu yang apa lah nama dia, JEB kan. Satu lagi dia kambing warna-warni kan. Yang itu kan. By the way, dan Jam kata nak buat base tour. Ada lagi ke orang yang request tadi base tour? A, A ada lagi ke? A ke dah hilang? Kalau dia dah hilang tak payah buat. Janji untuk dimungkiri. Jangan itu ke? Boleh buat. No, salah. Hujan. Besar weh kandang kambing aku. Nice. Kaya, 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 kaya. Kambing Jab ah. JEB kan, bukan JEP biasanya. Dengan yang apa tu, kuda terbalik. Kuda terbalik tu kuasa macam yang tengkorak tu je. Kejut aku. Nak kasi apa? Weh, serius lah. Discount dah tak ada weh. Aku nak kena baca-baca dia punya change front, change lock. Discount dah tak ada. Dah tak berfungsi lah aku punya tu. No. Try lah ke villager tu. Okay. Kita perlukan apa? Oh, cepat lagi eh. Ow. Jap. Masuk oi, hujan oi. Mana string ah? Kat mana aku tak string? Lagi aku nak dia. Apa aku perlukan lah. Villager apa aku perlukan lah. Ini siang.
Ira. Kita nak villager apa ya? Apa villager aku tak ada lagi ah? Stone Mason. Stone Mason ah. Stone Mason. Fletcher, Fletcher, Fletcher. Villager apa aku tak ada? Barrel, barrel, barrel. Ikan, ikan. Jap. Kalau ikan apa benda aku nak? Fisherman. Ni Java kan? Ni Java kan? Tolong nak cakap ni Java. Susahlah nak baca dia punya ni. Tolong. Menu. Yes. Ni Java kan? Okay, betul. Fisherman, dia beli string. Bucket, cook, cod, cod. Oh, cod, cod. Raw dia tak jual lah, raw. Raw cod. Campfire, salmon, fishing rod. Boleh jual ikan kat dia. Boleh jual coal lah kat dia. Siapa nak jadi dia punya ni? Siapa nak jadi nelayan aku ni? Kita bagi kat Serki lah. Oh, dia pegang barrel pula. Bengong. Pulangkan barrel lah kau. Harapnya ada lah. Tolong ada discount lagi. GG siot. Tak ada. Composter. Faust. Faust dah. Faust dah jadi villager. Dia jadi villager biasa. Siapa yang ada lah? Korban dah tadi siapa? 36 Niche eh? Siapa dulu tadi? Allah aku lupa. Sekejap tengok sekejap. Jadi dulu lah. Alah hujan. Aku nak tambah nama villager. Berkaitan seorang lelaki yang pernah bertemu Paus. Oh tengok tapi alah. Tapi Paus dah ada lah. Eh, hey, dah 11k like. Thank you guys. Up lagi 20k. Come on. Come on guys. Come on. Tadi siapa? Wafi Skylark Nish. Wafi 7 Skylark 38 Nish. Total. Move on. Ada cobblestone tak? Cobblestone. Cobblestone aku dah habis. Bukan cobblestone. Stone. Janganlah tolak aku. Sepak kan. Ada gua bawah ni. Dah sampai sana lah. Dah dekat dah. Masalah kau ni. Eh, jap. Eh, jap, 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 jap. Kenapa macam lain ni? Oh. Sini patutnya.
Sini, sini. Ini macam mana ya? Bila aku bawa wall ya kaya. Bila aku bawa wall lagi ya. Wall, wall, wall. Waalaikumsalam Oyan. Welcome. Salam dari bumi ya. Pak, saya takutlah tengok abang. Saya takut. Takut pula. Gimana takut ini? Saya takut pula guys. Gimana ni? Takut. Boleh ke macam tu lah? Bapak-bapak macam bodoh. Macam bodoh je. Tak boleh pula. Boleh panjang lah. Tete-tete, buat apa? Kandang kambing. Tengok buat kandang kambing. Daniel tinggal berapa lo? Bro, kenapa tak main satu nyawa? Sebab aku tak main. Sebab aku tak hati pun, aku tak main. Memang aku tak main. Tak tahu nak bagi alasan apa. Tapi memang aku tak main. Alah, yang ni tak cantik ah. Macam ni lah kot. Ok
mungkin tukar kot. Alright, so kita letak ini. Alright. Oba, 6.5 lah. Eh, A ada lagi ke A? Yang request base 2 tadi. A ada lagi ke A? A, nama dia A tadi aku nampak. Huruf A je. Alright. Zah ni kan? Aku akan buat silo kat belakang. Aku nak buat silo untuk produce brown wool, black, white dengan grey. Untuk aku jual. Wah. Malam stream ke? Malam stream. 7 days to die malam ni. Cuba saja aku nak makan ke apa malam ni. Ayam goreng Muiz. Tak tahulah. Aku malam ni pun aku buat burger ikut. Lagi bergeram di telur roti. Ada fry sikit. Settle. Tak ada duit ni. Tak ada duit. Mamak ah mamak. Mamak pun sedap tak? Aku baru makan mamak sebenarnya. Sedap sip. Maggi pun boleh. Maggi dengan telur kan. Settle. Alright, aku perlukan lampu dengan lightning rod. Okay kan, macam ni kan? Boleh tak? Perlukan lampu dengan lightning rod. Okay, kambing-kambingku. Semua dah boleh pergi ke belakang. Kan? Semua boleh pergi ke belakang dah. Serius. Tak tipu. Dah boleh jalan kat belakang. Bila je aku ada lagi. Nasib baik. Ingatkan dia hilang. Kita akan. Aku akan tambah lagi. Aku rasa 4 villager kot kat dalam. Kat dalam aku akan tambah lagi 4 villager. So kita akan ramai nanti. Untuk kendalikan kita punya farm. Baik. Boro-boro paksaan. Nasi gak mamak kan. Mamak sedap oh. Betul. Nasi tu kan. Nasi campur. Eh, nasi campur pula. Nasi, kuah campur, ayam goreng dia. Sayur kobe sikit ke atau peria ke kan. Telur masin. Ah! Padu tak. Aku perlukan... Ah, man, koper lah. Koper aku sikit lah aku rasa. Welcome guys, selamat datang semua. Yang belum follow, jangan lupa untuk follow. Subscribe YouTube channel aku guys ya. Jangan lupa subscribe kalau korang nak tengok aku main Minecraft ni. Daripada hari pertama. Daripada aku daripada pertama aku bina tempat ni. Dan juga game-game lain macam Valheim. Mana aku letak copper lah. Mana letak copper ya Allah. Ha ni. Ha juga lightning rod tu anak tu. Mahal tu lightning rod. Ada orang jual copper tak? Ada villager jual copper ke? Oh, tu. Jap, aku punya fisherman tengok ada. Aku mamak nasi. Ma, itu nasi kandar. Yang tu memang memang bil melambung lah jawapannya. Ini nasi biasa je. Tempat korang ada? Tempat kau ada. Tu, nasi putih kan? Kuah campur, dia campur ah kuah kari, kuah madu, kuah apa? Kuah yang manis tu, kuah madu eh. Lepas tu kuah hitam tu. Lepas tu dia ada sayur kobis, sur tu, sur, serius. Lena tu, korang dapat tu. Ay, aku tak ada lampu lah.
Mana? Ya, ada je diskaun. Ha, ni. Ada. Diskaun. 4 call untuk 1 emerald. 4 string untuk 1 emerald. Adalah. Aku rasa bedrock kot. Ke dia belum release lagi update tu? Dia belum release kot update dia. Version baru kot. No, aku tak tahu. Nanti aku baca balik lah. Aku tak tengok ni. Sekejap, aku nak kena repair. Settle urus niaga kita. Aku main kat server tak ada diskaun. Ah, pelik ah. Tersalah buat ke apa? Ke bedrock? Aku tak sure ah. Tapi aku buat boleh ni. Ada diskaun lagi tu. Tak update baru. Update baru nanti baru tak ada. Mak gelap tu aku nak kena pasang lampu ni. Sini. Ambil. Ha, pumpkin. Pumpkin, pumpkin. La ba la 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 pa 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 la pa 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 pa. Mana gelap? Mek! Eh, Skala, welcome back. Datang kembali. Waalaikumsalam, sehat. Siap pakai baju baru. Baju baru ha. Tahun baru. Baju baru. Welcome back. Dah subscribe YouTube channel lah. Kecuali Kiss, aku tak tanya kau Kiss eh. Aku tak tanya kau. Aku tanya lain. Tak ada duit. Aku tanya subscribe YouTube channel. Saya subscribe YouTube channel mana pakai duit? YouTube channel. Bukan subscribe TikTok. Weird, thank you for the follow, Weird. Selamat datang. Ya ke? Kau masuk kau ya ke? What the? Dia boleh keluar. Dia boleh panjat pagar tu. Eh, tak boleh tembak. Tak boleh tembak. Tak boleh tembak. Tak boleh tembak. YouTube. YouTube channel. Link ada dekat bio. Kita tengok. Dah subscribe. Wajarlah. Woi, macam mana dia boleh kena? Woi, dia boleh panjat siot. Meh. Malam ni aku akan stream lagi guys. 7 days sudah. Berjaya ke game Minecraft ni kan. Kita boleh tembak guna bow dari bawah katil. Ya ke? Boleh eh? Bawah katil tu boleh tembak eh? Kaki dia bawah tu ada ruang boleh tembak eh?
Sakit lah. Sibuk lah kau ni. Tak nak. Yang itu aku tak nak. Mak, tak nak. Tak nak creeper, mak. Nice. Boleh eh? Tak. Tak boleh subscribe kan. Dia kata kena bayar bala otak kau. YouTube channel lah siot. YouTube channel wai. Bukannya subscribe TikTok aku. Parah kau ni, parah. Mak nak ikut. Nice. Cantik sekali. Macam kiss cantiknya. Nice. Okay. Dah nampak. Alright. So silo aku buat dekat situ boleh kot naik ke belah sana. Tapi ni okay kot. Kita buat silo. Aku nak buat farm spesifik untuk apa nama dia? Ke kat belakang sebelah sana. Sini boleh kot. Aku salah atas ni. Tengok. Apa nama YouTube? Man and Place tu lah. Oi, pin YouTube, subscribe YouTube. Eh, kau tak boleh pin eh, Kis eh? Serius ah? Sekejap, aku check sekejap. Apa bezanya? Moderator. Sebab fix boleh tau. Kau tengok dekat mana, oi? Sebab fix buat boleh je. Pinjam mana pinjam? Pelik lah. Masa korang tak boleh pin lah. Comment. Sekejap. Aku pasang lampu kat belakang. Serang sikit. Serang sikit. Kambing. Kita nak ternak kambing banyak lagi. Berapa lah? 6.30 dah guys. Malah nanti aku stream lagi. Waalaikumsalam guys. Bagaimana? Tak boleh lah. Boleh lah. Waalaikumsalam Apple. Selamat datang. Betul pelik pelik pelik. Serius pelik. Weh, aku dah lama tak tengok farm aku lah. Oh, sini ada. Tak pernah ke main lama-lama? Tak. Oi, malam tadi lagi lama weh. Aku stream sampai pukul 6 kot. Sampai subuh aku stream. Malam tadi aku main Apex. Siapa ada lah malam tadi? Sekali ada. Macam mana nak subscribe? Tekan butang subscribe lah dekat YouTube channel. YouTube channel aku buka. Ada tu butang subscribe. Macam itu. Macam ini. Kita letak ayam lah kat sini sikit. Alah, tak tiba. Oh, by the way, aku nak sembelih ayam. Sembelih ayam. Eh, blah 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 blah. Okay. Kita nak pergi sembelih ayam. Sembelih ayam. Sembelih ayam. Sembelih ayam. Sembelih ayam. Main apa bang? Minecraft apa ni? Java. Java version 1.20.4.
Aku jangan kejap je sampai pukul 12, lepas tu ngantuk. Tak apa, tidur je. Aku sebab malam tadi aku dah terlelap sebelum aku stream. Lepas maghrib tu aku terlelap jap. Pukul 9.30 aku bangun balik. Tu yang aku segar tu. Apa nak tiup? Mind and Place tu. Ada link. Link ada kat bio. Teringat kisah 3 ekor ayam 1 telur. 4. 4 ekor ayam. Bukan 3 ekor. 4 ekor. Mak banyak weh. Banyak sangat ni. Sembelih ayamnya. Allah. Weh, nasib baik tak terattack. Weh, jangan duduk dekat-dekat aku. Ada pedang ni. Nasib baik engkau ni lah. Bahaya, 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 bahaya. Bahaya, bahaya. Nasib baik aku tak terkatuk dia. Tak terkatuk tadi. Menjawab aku dengan ayam golem tu. Yalah, ada ayam golem kat sini. Aku nak repair ni lah. No, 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 jangan, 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 jangan dekat dengan saya. Nanti terkena pedang. Wey, jangan dekat. Eh, sekarang aku sekarang. Nak beli ayam tak? Eh, dapat beli ayam. Eh, beli-beli ayam, ayam, ayam murah, ayam murah, ayam murah. Belilah. Alah, dah beli ayam ni. Jangan dulu jap. Nak solat asar. Alright. Tu so, kejap lagi aku dah nak off kat ni. Dah nak maghrib lah. Tujuh kau. Dah subscribe. Mantap. Kalau tak guna Optifine eh, tak. Aku tak ada guna apa-apa mod. Weh. Chicken, chicken. Asal banyak ayam panjat atas tu lah. Lagi tak telur nak dipecahkan. Telur banyak ni. Malam ni live tak? Malam live. Malam ni aku main 7 Days to Die dengan kawan aku. Korang kalau nak tengok jadual stream aku, boleh follow WhatsApp channel guys. Follow WhatsApp channel, link ada kat bawah. Wey, sorry, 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 sorry. Sorry, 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 terbaling telur dekat dia pula. Dia ingat dia birthday dia. Eh, jangan kat situ, aku nak baling.
Maafkan saya. Maafkan saya. Ni siapa nama dia? Maafkan saya, John. Kita luruskan tu, kita pergi. Oh, tu sana. Yeah. Saya dah beli Minecraft, serius ah? Kau beli kat mana? Kita letak ayam sikit dah kat sini. Bagi menceriakan keadaan. Kambing, sini kambing. Kambing lagi. Pam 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 pam. Kenapa aku tak ada villager yang beli pizza? Weh, macam mana ada telur ayam ni? Banyak weh. Weh, penuh. Mana nak buat ni? Oh, tak boleh ni, tak boleh, tak boleh. Macam mana nak bagi pedang tu stack? Ramai sekali gus. Boleh je sebenarnya aku rasa. Dia cuma attack lama sikit kot. Aku rasa swipe oh. Mana ni ada dua orang ekstra ni? Tiga orang je ekstra. Nota. Kau ikut game Minecraft dia juga. Eh tak, dia swipe tu tak silap aku. Dia kena ramai attack kan. Dia akan swipe je. Dia tak boleh spam. Dia attack swap sekali, lepas tu kau kena tunggu swap lagi. Dia tak boleh spam, tak ada aku. Tembikai, tembikai banyak ni. Ambil tembikai lah, tembikai banyak.
Banyak gila tembikai. Sebab saya Minecraft Google. Apa macam Minecraft Google? Bagi gila Minecraft ni mesti lah best. Kalau tak best aku tak main weh. Aku main Minecraft dah bertahun lah. Setakat ni tak ada rasa bosan lah. Ada je benda nak buat. Juicy, juicy, juicy. Kita buat spot check jap. Tengok semua villager ada tak. Spot check, spot check. Ada, ada. Spot check, spot check. Villager ada tak semua? Ada, ada. Bagus, bagus, bagus. Good job, Labi. Menjaga keamanan, keselamatan villager aku. Ini, villager aku tak. Nasa Afiq ada? Mantap. Semua dalam keadaan sihat. Afiat. Kita tengok yang sini. Ini tak boleh jump. Lembu banyak kat ni. Ada yang lembu masuk rumah ke? Bila ada kan? Cukup. Villager ada semua. Mantap, mantap. Semua Minecraft sama je ke? Java dengan Bedrock ada lain sikit lah. Ada certain benda tu dia lain sikit. Yang lain sama je. Tak ada benda pun. Dia punya structure, item semua sampai kurang. Cuma fungsi dia ada certain berbeza sikit. Cantik tempat aku? Boleh lah. Takkan tak ada zombie. Sebab aku dah terangkan tempat ni. Okay, boleh je semua dah. Kenapa ni? Benda ni problem bila macam tu lah. Aku dah light up tempat ni kalau kau nak tengok. Otak bila senang lah kitanya otak redstone. Nampak? Semua tempat ni aku dah cerahkan tau. Lampu semua. So, mob tak boleh nak spawn. Mob hanya spawn bila tempat tu gelap. So, kawasan kampung aku ni memang tak akan ada patutnya. Kecuali atas bumbung. Tapi bumbung pun biasanya aku akan light up. So, tak ada. Tak ada mob akan spawn. Semua terang. Sama juga dengan sebelah sana. Padahal aku dah terangkan. So mob tak boleh nak spawn lah. Sebab tu tak ada. Kat luar daripada ni ada lah. Macam atas ni kan. Sini ada. Ni tak ada semua. Tak ada. Nanti saya cuba ikut cara bangunan pedang. Bola. Aku tak tahu. Aku main libas je. Dia jadi a swipe. Ada 4 villager lagi aku nak hantar ke dalam. La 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 la. Silo kat belakang pula. Kita punya plan. Silo. Ni dah pukul berapa ni? Welcome back, Vic. Eh, Vic. Cuba kau pin komen. Tengok. Kiss tak boleh pin komen lah. Asal lah. Cuba kau pin komen. Masih susah nak buat kampung abang tu. Tak adalah susah pun. Belajar je. Review build baru bang. Ada tak? Tak ada. Ni je. Ya ni, rumah. Baik, cuba kau pin komen subscribe YouTube. Nah tu. Boleh ya? Fit boleh buat tak? Fit sama je role dengan kau. Weh, mana seorang lagi villager? Allahu Akbar. Hilang, hilang, hilang. Dekat depan dia. Dia sempat tadi ke sangkut? Dia ni suka tersekat kat sini. Aku tak faham. Apa masalah kau ni ah?
Dia suka tersekat dekat pokok tu. Aku tak faham betul lah. Apa benda kau ni tersekat dekat pokok? Ah, tengok. Guys. Fit buat boleh? Mainlah lagi seronok. Mainlah lagi seronok. Tak faham. Oh, maksudnya mainlah lagi seronok. Tengah main lah ni. Kau ingat aku tengah buat apa? Alright. So, next. Aku nak kena buat kat belakang tu. Mungkin atas ni ke? Kalau aku buat kat sini okey kan? Tailur. Aku nak buat dekat sini. Silo, dua silo. Pakai pakai blok apa? Pakai stone naik. Pakai apa lagi? Ke half stone, half brick. Half stone, half brick. Boleh tak? Macam okey kak? Bawah stone, atas brick. Ke kayu, kayu, kayu. Bawah kayu, atas brick. Ke bawah brick, atas kayu. Bawah kayu, atas brick pun okey kak kan? Pakai oak. Oak okey kak. Ke bawah kayu, lepas tu half sikit. Macam ring pakai kayu. Lepas tu atas brick. Boleh juga. Alah, batu dah habis dah. Sekejap. Bentuk dia, aku nak kena buat bentuk yang ni. Berapa besar benda ni? Aku nak kena buat bertingkat. So, aku nak banyak. Tak cukup efektif. Mungkin aku boleh buat 3 tingkat ke. Dan silo tinggi sikit. Satu, dua... 3, 4, oh dia 4, 4, 4 lah at least, 4 blok, aku buat 5 boleh tak? Buat kat sini lah kan, silo tu, dan menghadap sana, menghadap sana. So kita start dekat sini. Sini ya. Ya. Satu silo, dua, empat warna ke? Dua warna. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga, empat. Boleh kot. Macam ni. Nanti aku try tengok. Okey ke tak? So sebelah lagi satu. Kita buat berkembang. Dua, tiga, satu, dua. Tiga. Okey, dua silo kat situ tinggi. Kita akan buat warna. Ya. Yeah. Sekejap. Mana cepat, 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 cepat. Syarapat, syarapat. Eh. Lah, itu tadi. Fisherman. Ni bengong lah. 1, 2, 3, 4. Oh, 4 warna. Oh. Coklat putih ke, weh. Macam fisherman. Ada fisherman. Rokot. Boleh kot ni. Nanti aku sambung. Kita buat silo. Aku nak buat untuk silo. Haa. Jangan marah. Okay. Mana tengok villager yang nama saya tu. Ah, dah ada dah. Tapi dalam ni. Baru. Tapi jadi zombie lagi lah. Masih zombie. Bang tak solat ke jagi? Maghrib 7:30. Besar kambing biru-biru. Ah, betul. Aku buat besar. Sebab kita nak hantar banyak. Sekalap. Ah, ni sekalap. Dah ada dah. Is Kal. Is high. It's high. Is high eh. Is high Kal. Hai Kal, tiba-tiba berbalo. Welcome. Kau nak tengok village nama saya tu? Dah. Ah, besar. Boleh Afiq? Tak ada besar sangat. Boleh lah tu macam tu. Besar.
Kandang kambing biri-biri. Aku akan letak dua, empat lagi villager dalam tu. Empat villager kat luar, empat villager kat dalam. Mungkin dekat luar ni mungkin ada dua lagi ke, tengok macam mana. Ramai lah pekerja aku kat sini. Cepat. Kita buka kandang kambing, bisnes baru. Besar-besar punya. Aku buat silo. Silo ni lebih kepada farm, tapi untuk warna putih, hitam, coklat dengan grey. Sebab villager hanya beli warna tu je. Cukup kot satu. Nanti aku buat macam design silo sikit. Kita akan buat stone, lepas tu kayu. Dia punya ring dia, lepas tu atas dia bricks. Tapi tu apa, bricks ni tak banyak lah, dah sikit lah. Kita kan nak buat tujuh guys. Kurang off tu, malam tadi aku akan sini. Tutor building, tak ada tutor. Pergi tengok kat YouTube aku. Tak ada tutorial, boleh tengok dekat YouTube channel. Fik, tengok pada terus Fik. Apa benda aku nak buat tadi lah? Aku lupa lah. Aku nak buat apa tadi? Aku lupa. Aku buat apa tadi Akas? Ya Allah, aku lupa dah. Oh, okay. Klik, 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 klik. Sebab kita perlukan banyak brick. Empat warna je. Ah, dia beli empat warna je kan? Kepundan marang scaper tu. Thank you for the bracelet. Dah beli makan malam belum guys? Makan apa guys malam? Aku masak kejap ni. Masak guys. Blah blah blah. Blah blah blah. Blah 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 blah. Blah blah blah. Tu apa bang yang pakai mat tu? Bukan farm sangat pun, clay. Untuk dapatkan clay. Mat kalau kau keringkan dia akan dapat clay. Buka burger, buka apa? Wih, menarik. Macam aku je, sama je tu. Hai Katrina, waalaikumsalam. Dah follow belum? Follow dulu. Follow dulu. Dah nak apa guys? Nanti malam aku stream lagi. 7 days to die. 7 days to die. Banyak ah, tak banyak sangat ah, sikit ah. Banyaknya kita nak bina. Banyak benda lagi nak bina ni. Lebih banyak benda lagi weh nak bina. Ah, dah lah aku main Minecraft seminggu sekali je kadang-kadang. Dah episod 100 dah weh Minecraft. 100 lebih dah. Sekejap guys. Ada nak aku tua base ke? Sekejap guys. Alright guys, setakat ni dulu. Nanti kita akan sambung lagi. Aku nak buat silo tu. So kita boleh jual wool banyak sikit. Easy money. Alright guys, jangan lupa untuk subscribe. Jangan lupa untuk follow aku kat TikTok. Aku stream kat TikTok. Kita jumpa lagi next episode. Bye-bye guys.